Saya pergi pasar nak beli tulang rusuk dan bayar harga tulang rusuk yang dikatakan berbeza dengan tulang biasa. Balik rumah saya tulang rusuk capung dengan tulang lain. Apakah hukumnya? Kalau membeli tulang rusuk saja boleh tukar. Faham lagi? Ha, boleh tukar. Sebab tu dalam jual beli dia ada khiyar syarat, dia ada khiyar majlis. Faham? Khiyar majlis ni selama kita tak keluar lagi daripada tempat berjual beli, boleh tukar balik. Walaupun PT bayar dah. Contoh kita beli dah daging sekilo, we dah PT. Tapi kita tak lagi lagi, duduk dekat kedai dia lagi. Lepas tu tak jadi mula, tak jadi beli lah daging nak minta PT mula. Wajib tuan daging, bagi semula PT dia. Bila? Kerana itu belum lari daripada majlis. Nampak? Tapi orang lain ni we tau. Tak we dah. Only dah kan? Pasal dia tak ngaji kita. Faham lagi? Satu lagi dia panggil khiyar syarat. Khiyar syarat ni ni, kita buat syarat. Kalau ada apa-apa, saya tukar mula dalam masa 3 hari. Faham? Ha, contohnya kalau koyok, kalau kitab koyok, buku koyok, ada masalah keretanya, calon balok ke apa ke. Faham? Ha, boleh tukar balik. Jadi bila muka bawah ni, nak rusuk belaka. Dia pun pergi rusuk belaka betul. Dia pergi separuh rusuk, separuh tulang lain. Wajib tukar tulang lain. Tuang bagi yang jual daging, wajib kena tambah rusuk biar cukup semula. Tak tambah, berdosa. Kerana ayat dia, nak rusuk belaka. Tapi ubah rusuk attack, ha, tak apa dia ubah sebahagian rusuk, sebahagian benda lain. Ha. Ha, cuma pesanan kita lah, sekarang ni kita nampak ramai peniaga-peniaga menipu. Ramai ada ni, ha, jual nasi, cara jual nasi, jual lauk, cara jual lauk, jual kuih, cara jual kuih, jual buah, cara jual buah. Nak, sedangkan kita cari rezeki. Nak, bila kita menipu, haram. Rezeki yang haram, kita makan. We makan anak bini, anak kita dakwa pula di akhirat. Nah.